Oke, okay, standby, kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action Assalamualaikum dan salam sejahtera Pada hari ini, anda bersama dengan saya, Denny Sebagai host atau pengecara anda pada hari ini di sini saya ada seorang panel jemputan bersama dengan saya di mana kita akan mengupas latar belakang tokoh Raja Ali Haji. Jadi saya minta tetamu jemputan untuk memperkenalkan dirinya. Baiklah, terima kasih kepada host. Uh, nama saya ialah Joyna Hai. Okey, baiklah. Jadi Jo, sebagaimana yang kita tahu, Raja Ali Haji ni merupakan tokoh yang ternama dan termasyhur lah kita katakan di Malaysia ni. Okey, boleh tak ceritakan sedikit tentang pengenalan latar belakang tokoh yang bernama Raja Ali Haji? Boleh dan Nisha. Baiklah, sebagaimana yang saya tahu, Raja Ali Haji ini nama penuh beliau ialah Raja Ali Al-Haji bin Raja Ahmad. Beliau dilahirkan pada tahun 1808 Di Kepulauan Riau Indonesia Iaitu Pulau Rengat uh, Selain daripada itu Beliau telah pun meninggal pada tahun 1870 Iaitu sekitar umur beliau 62 tahun Selain daripada itu uh, Saya ada juga membaca tentang Latar belakang Ayandanya Iaitu Raja Ahmad bin Raja Fisabilillah Uh, Raja Filsabilillah ni uh, ia terkenal kerana telah menentang penjajah Belanda pada suatu ketika dulu Okey, jadi beliau ni boleh dikatakan memang berasal daripada keluarga yang sangat berpengaruh dan berilmu selain daripada latar belakang pengenalan boleh tak Jojo ceritakan sedikit tentang latar belakang tokoh Raja Ali Haji ni Hmm, boleh. Okey. Um, uh, beliau ni membesar dalam suasana istana yang kaya dengan tradisi ilmu dan agama. Sejak kecil lagi, beliau mendapat pendidikan Islam, belajar bahasa Arab, ilmu agama dan sejarah daripada ulama tempatan. Beliau juga pernah mengiringi ayahandanya ke Mekah dan dari situ dia mendalami ilmu agama dan bahasa dengan lebih dalam lagi. Oh, jadi ilmu agama yang luas ni pastinya mempengaruhi cara beliau menulis betul tak? Jo? Betul tu. Raja Ali Haji kan menerima pendidikan Islam secara menyeluruh dan mempelajari ilmu agama, bahasa Arab serta ilmu sejarah daripada ulama tempatan, dari guru-guru di Mekah. Jadi uh, semasa dia ikut ayahnya, ayandanya ke tanah suci. Jadi secara tidak langsung, pendidikan agama yang mendalam tu membuatkan hasil karya dia bersarat dengan nilai yang menekankan moral, adab dan juga nasihat. Contohnya Gurindam 12. Okey, jadi uh, memang menariklah orang kata. Beliau bukan sekadar mempelajari ilmu agama tetapi hasil-hasil karya beliau juga menyentuh tentang agama. Selain itu, apa lagi hasil karya beliau yang memberi makna kepada rakyat dan masyarakat semua? Baik, Denny. Um, beliau juga dikenali sebagai penulis pertama yang menyusun tata bahasa Melayu secara sistematik melalui bukunya itu Bustan Al-Katibin. Selain itu, beliau juga merupakan orang pertama yang menyusun kamus bahasa Melayu iaitu Kitab Pengetahuan Bahasa Walaupun begitu, dia sebenarnya tidak sempat menyiapkan kamus itu dengan sepenuhnya. Namun, usahanya tetap dianggap sangat besar dalam perkembangan bahasa Melayu moden. Okey, sebelum tu uh, Danny juga pernah terbaca bahawa beliau merupakan seorang sejarawan Melayu pertama yang mencatatkan tarikh dalam penulisannya. Boleh tak Jo cuba jelaskanlah sedikit tentang hal ini? Boleh dan Nisha, apa yang awak kata itu betul. Beliau merupakan sejarawan Melayu pertama yang men menyedari tentang kepentingan tarikh terjadinya suatu-suatu peristiwa. Pada zaman dahulu, hikayat Melayu karya-karya itu hanya menceritakan tanpa mencatat tarikh sebenar peristiwa. Namun, Raja Ali Haji ini, ia seorang tokoh yang berbeza kerana beliau menulis dengan pendekatan sejarah ilmiah karya ilmiah seperti Tufat Al-Nafis. Beliau mencatat asal-usul keturunan Melayu dan Bugis serta menyatakan tarikh dan latar politik yang tepat. Selain itu, sumbangan beliau dalam mematabatkan bahasa Melayu menyebabkan beliau diiktirafkan sebagai pahlawan nasional Indonesia pada tahun 2004 oleh pemerintah Republik Indonesia. Oleh sebab itu, beliau dianggap sebagai sejarawan Melayu pertama. Wah, nampaknya menarik juga ya seorang tokoh kita yang bernama Raja Ali Haji ni sebab ini menunjukkan beliau bukan sekadar penulis sastra tetapi seorang ahli sejarah dan pemikir yang sangat teliti. Sebelum mengakhiri segmen kita pada sesi ini, boleh tak ceritakan sedikit tentang pengiktirafan yang beliau peroleh? Boleh? Sudah tentu, Uh, atas jasa-jasanya dalam mematlabkan bahasa dan sastra Melayu, beliau telah dianugerahkan sebagai pahlawan nasional pada 2004 oleh pemerintah Republik Indonesia. Beliau layak digelar sebagai sejarawan Melayu, pertama berdasarkan sumbangan semangan tersebut, walaupun asalnya dia adalah orang Indonesia. Selain itu, beliau juga digelar sebagai bapa bahasa Melayu moden kerana hasil usahanya dalam memperkemaskan sistem bahasa, ejaan dan gaya bahasa Melayu yang kita guna pada masa kini. Okey, baiklah. Jadi kita sudah sampai ke penghujung segmen pertama Podcast Warisan Sastra Melayu. Daripada perkongsian hari ini, kita dapat lihat bahawa Raja Ali Haji ni bukan sekadar tokoh sastra tetapi juga seorang ilmuwan, sejarawan dan pejuang budaya yang membawa obor kemajuan bangsa Melayu. Ya benar, Raja Ali Haji menjadi sastrawan kerana keilmuannya yang luas, semangatnya untuk memetabatkan bangsa serta kemampuannya menggabungkan unsur adat, agama dan nilai moral dalam setiap karya yang dihasilkan oleh beliau. Beliau bukan sahaja seorang penulis tapi juga seorang pendidik dan pemikir yang membawa tamadun Melayu ke tahap yang lebih tinggi. Sebangan beliau kekal dihargai sehingga kini sebagai lambang keunggulan sastra dan bahasa Melayu. Okey, terima kasih kepada saudari Jawana di atas perkongsian yang sangat menarik. Jadi jangan ke mana-mana kerana kita akan sambung kepada segmen yang kedua di mana kita akan membincangkan tentang karya-karya agung tokoh Raja Ali Haji. Jadi sekian daripada saya. Terima kasih.